KPM. Assalamualaikum dan selamat petang. Seperti biasa, anda sedang menonton Road to Success STPM 2020 bersama saya, Syamira Nazir. Tadi, sebentar tadi, rakan saya Nisaki telah menemani anda. Kali ini, saya akan menemani anda pula selama satu jam untuk kita belajar teknik dan juga tips bagaimana untuk mendapat ataupun skor keputusan yang cemerlang, terutama di dalam subjek yang akan sama-sama kita pelajari pada petang ini iaitu pengajian AM. Dengar cerita, guru yang akan bersama dengan kita pada petang ini bukan calang-calang orangnya kerana beliau mempunyai pengalaman mengajar lebih daripada 20 tahun. Kalau kita nak kenali beliau dengan lebih mendalam, siapakah beliau dari sekolah mana? Ayo kita saksikan dahulu profil guru. cikgu kita, cikgu Abdullah bin Ali iaitu guru pengajian am dari Kolej Tekatan 6 Tengku Abdul Rahman Putra Sabak Bernam Selangor. Wow, cikgu. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam Mira. Khabar baik. Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Mira. Kerana sudi bersama dengan kami pada petang ini untuk sama-sama mengajar calon-calon STPM kita ya Cikgu. Baik Cikgu, tadi saya tengok dekat Cikgu punya profil guru banyak betul anugerah Cikgu kan. Antaranya mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang, anugerah guru cemerlang dan banyak sangatlah nak ingat semua kan. Okey, mungkin Cikgu boleh perkenalkan diri Cikgu terlebih dahulu lah kepada mereka di rumah. Cikgu sudah berapa lama dah mengajar mata pelajaran ini? Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Mira. Mm -hmm. ya saya cikgu Abdullah bin Ali dari Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra seperti yang Mira jelaskan tadi saya telah pun uh, mengajar dekat 6 ialah 27 tahun. Wow. So pengalaman yang ada ini kita akan kongsikan bersama pelajar uh -huh. supaya kita sama-sama cemerlang Mira. Baik, itu dia. Okey Cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita pada petang ni, macam biasalah Cikgu kita kena patuh kepada SOP. Memang ya, so, kita masih lagi belum menang. Jadi uh, Cikgu dipersilakan untuk sanitasi tangan okay, dahulu. Okey, terima okay. kasih Mira. Silakan. Sentas tangan san, sanitasi tangan menggunakan gel pembasmi kuman. Ah sanitasi pun bolehlah. Ha. Ya betul. Kerana okay. apa? Kalau kita sanitize tangan mm -hmm. tidak mengikut tata cara yang betul, maknanya dia tidak akan memberi impak. Betul? Yang uh, maksimum lah. Betul cikgu. Uh, itu yang akan memberi kesan yang tidak baik. Sama yeah. macam kita tak sanitize tangan kita. Betul. Ah ya, terima kasih Mira. Sama-sama cikgu. Baik. Okay. okay, kemudian kita boleh buka pelituk muka kita dan simpankan di dalam sampul pelituk muka. Ya. Yeah. Barulah nampak muka cikgu kita hari ni. Ha. Baik cikgu. Kita dah buka pelitok muka, okay. dah sanitis tangan dan kena lah juga sama-sama menjaga penjarakan fizikal ataupun penjarakan sosial. Betul. Okey, saya rapat okay. sangat dengan Mira. Segerak sedikit. Ya, bergerak sedikit. Okey, cikgu. Ha, cikgu kata tadi cikgu dah mengajar lebih daripada 27 tahun. Ya, saya. Ha. itu uh, cikgu pengalaman cikgu. Ya. Semestinya cikgu mempunyai banyak pengalaman, pengalaman manis. Oh, macam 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 pengelamailah dalam mengajar mata pelajaran dengan cikgu. Cikgu rasa susah ke senang subjek ni? Sebenarnya Mira, hmm. uh, subjek pengajian amni merupakan subjek yang wajib. Dia hmm. tidak ada susah kalau kita sentiasa mengikut apa yang disarankan oleh guru-guru, kecemerlangan pasti menjadi milik kita. Ah, itu sahaja. Ah, itu pandangan saya. cikgu kan. Kalau mengikut saranan guru-guru mesti cemerlang. Itu pandangan cikgu. Yeah. Kita saksikan dan dengar dahulu pandangan calon-calon STPM kita tentang sajak ini. Ya, yeah, silakan. Didik TV KPM Rancangan Road to Success SPM 2020 merupakan satu rancangan yang bagus sebagai nilai tambah kepada pelajar yang akan menuduki peperiksaan SPM semester 3. Penampilan guru yang berpengalaman luas sudah pasti memberi satu pendekatan yang berbeza agar pelajar dapat memahami sesuatu topik dan dapat menjawab soalan peperiksaan dengan cemerlang. Melalui rancangan Road to Success STPM 2020, saya berharap dapat memahami topik-topik yang sering ditanya dalam peperiksaan. Saya juga berharap dapat mengutip tip-tip yang berkesan dari guru-guru yang berpengalaman luas. Road to Success STPM 2020 is the best. Jadi mata pelajaran pengajian am bagi semua 3 adalah sangat penting kerana pelajar tidak ada peluang untuk membuat ulangan. Dari rancangan buat bersasat SPM 2020, saya berharap dapat memberi tumpuan kepada tajuk-tajuk yang penting. Selain itu, saya juga berharap dapat mengetahui dan memahami cara-cara menjawab soalan bahagian B dan C dengan tepat. Dengan ini, saya berharap akan mendapat markah yang baik dalam mata pelajaran pengajian awam. Buat bersasat SPM 2020 is the best. Didik TV KPM. Baik, itu dia pandangan calon kita tentang mata pelajaran pengajian am ni. Ada yang kata senang, ada yang kata sajak kegemaran mereka dan ada juga yang kata tak sabar nak dengar cikgu mengajar petang ni sebab nak kumpul tips nak belajar dengan cikgu. Okey. Jadi macam biasa, kalau nak belajar dengan cikgu, saya pun nak belajar dengan cikgu juga. Ha, tapi kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini jangan ke mana-mana hanya di Road to Success STPM 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Road to Success STPM 2020 ala comelnya menyanyi ha, so ah sempena ucapan Hari Guru yang bakal berlangsung tidak lama lagi. Ha, jadi itu adalah video ataupun kiriman video daripada murid-murid kita tentang sambutan Hari Guru. Di sini Mira pun ada dapat juga kad-kad ucapan daripada murid-murid kita. Ha, ini yang Mira nak tunjuk. Cantik sangat. Ini buat sendiri ni, DIY. semua lukisan sendiri ni. Dengan hashtagnya terima kasih cikgu. Okey, kita buka sikit dalam tengok macam mana. Wah, cantiknya. Wahai guru, kau ibarat sebatang lilin yang menerangi alam kegelapan dan kau sanggup membakar dirimu. Kau insan yang mulia, mendidik dan memimbing daku kaulah insan yang ku sanjungi. Hashtag terima kasih cikgu. Itulah dia. Okey. Hmm, bersempena dengan sambutan Hari Guru ni kan cikgu. Uh, jadi uh Inilah kiriman-kiriman kad yang kita dapat daripada murid-murid kita. Baik, sama yang macam Mira kata tadi. Di studio bersama dengan Mira, Cikgu Abdullah bin Ali iaitu guru pengajian am untuk Kolej Tingkatan 6 Tengku Abdul Rahman Putra Sabak Bernam Selangor. Cikgu, tadi cikgu kata nanti cikgu uh, nak terangkan ataupun nak tunjuk teknik bagaimana kita nak pecut sama-sama untuk petang ni kan cikgu. Ya yeah, betul Mira. Ah ha, itu yang kita nak fokuskan pada petang ini. Ya. Yeah. Ha, ah tapi di studio cikgu bukan hanya ada saya dan cikgu sahaja berdua, kita juga ada murid-murid cikgu juga. Ah ha, di manakah murid-murid cikgu? Hmm. Okey, Okey, murid-murid cikgu. Okey, murid-murid cikgu kata nanti dulu. Ah, nanti dahulu. Ah, kita nak dengar dahulu ataupun nak tengok dahulu video kad ucapan online. Ayo kita saksikan. Okey, itu dia video kita. Baik, uh, ah, Cikgu, kita dah boleh persilakanlah kita punya murid-murid kita kan? Ya, silakan. Ah, ayo kita persilakan murid-murid kita. Di manakah mereka? Ah, inilah calon-calon STPM kita. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Selamat datang. Waalaikumsalam. Sehat semua? Sihat, sihat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah baik. Mereka merupakan calon-calon STPM dari sekolah ataupun kolej dekatan 6 Tengku Abdul Rahman Putra, Sabak Bernam Selangor, cikgu. Okey, boleh saya minta untuk perkenalkan diri masing-masing terlebih dahulu? Hmm. Safa Ain, silakan Ain. Salam sejahtera. Saya Ain Fatina binti Omaria dari Kolej Tengku Abdul Rahman Putra. Baik. Seterusnya, kita ada Haikal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amir Haikal bin Ali. Baik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Binti Zulkifli. Uh hmm. -huh. Seterusnya kita ada Izwani. Silakan Izwani. Ya, saya Baik. Imran. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Imran Murshid bin William dari Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra. Dan yang terakhir sekali, siapakah namanya? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Ismail Haziq. Ismail Haziq. Baik, inilah dia cikgu. Ah, ha, calon-calon STPM yang akan menemani kita di studio pada petang ini. Ha, ini semua anak nombor cikgu ke? Ya, yes, saya Mira. Wow, hebatlah terbaik. Okey cikgu, untuk petang ni cikgu uh, nak fokuskan kepada apa cikgu? Kita akan fokus keseluruhan uh, dalam kertas tiga mm -hmm. iaitu bahagian A, B dan C dan kita akan lihat soalan-soalan yang telah pun pernah keluar dan di situ pelajar boleh tahu kekerapan bahagian-bahagian yang biasa keluar dan itu boleh menambah menjadi nilai tambah kepada pelajar sebenarnya. Baik, okey cikgu. Saya rasa mereka pun semua dah bersedia nak belajar. Lagi-lagi ha, tentang percutan ni ha, sebab kertas peperiksaan ni bakal mereka duduki pada minggu hadapan cikgu. Ya, yeah, enam hari bulan. Enam hari bulan. Tak, tak, lama dah. Tinggal berapa hari je lagi kan. Kurang yeah, saya... daripada tiga hari lagi. okey, yeah, baik cikgu. Silakan mulakan kelas kita pada petang ni. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini saya tidak keseorangan ditemani si cantik manis, ya Cik Mira, ya. ya orangnya ya. petah berbicara selain cantik dan punya ilmu pengetahuan yang tinggi. Ya, apa khabar pelajar-pelajar Cikgu di dalam Google Meet? Sehat semua? Okey. Alhamdulillah. Okey, bagus. Alhamdulillah. Ya. Okey. Eh, uh, apa khabar pelajar-pelajar Cikgu yang berada di luar sana? Dan Cikgu pasti semuanya berada dalam keadaan sehat walafiat. Mm -hmm. Okey Mira, kita teruskan ya sesi kita pada hari ini ya seperti yang telah dinyatakan oleh Mira tadi, cikgu adalah cikgu Abdullah bin Ali dari Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra Sabak Bernam. Ya telah 27 tahun dalam bidang ini dan bukan bidang yang sangat cikgu cintai. Ya cikgu berikan segala-galanya kepada anak didik cikgu. Mm -hmm. Pertama sekali, cikgu akan memperkenalkan uh, subjek pengajian am. Kerana subjek ini bukan sahaja uh, uh, ditonton oleh uh, para pelajar tetapi semua halayak yang ada. Untuk pengetahuan para pelajar dan juga mereka yang berada di luar sana, subjek pengajian am merupakan subjek wajib lulus. Sekurang-kurangnya prinsipal C untuk menempatkan diri di UA, ya Mira, Universiti mm -hmm. Awam. Dalam kertas pengajian am ini kita ada empat bahagian. Yang pertama kita ada bahagian kertas satu iaitu kita panggil 9001 yang telah pun pelajar cikgu jawab pada semester satu iaitu dengan wajaran 29%. Ya. Kemudian kita ada kertas am pengajian am kertas dua iaitu 9002 wajarannya 22% dan pelajar juga telah pun menjawabnya manakala kertas pengajian kertas 3 untuk kod 9003 iaitu wajarannya 29% yang akan pelajar duduki pada 6 hari bulan dan satu lagi ialah pengajian kertas empat. dan ini merupakan kerja khusus yang wajib dijawab oleh semua pelajar pada sem 2 jika pelajar tidak jawab mira mereka akan fail kertas ini mm -hmm. dikira gagal Baik. jadi mereka wajib menduduki ataupun membuat kerja khusus untuk pengajian am kertas 4 di mana wajarannya 20%. Mm -hmm. So hari ini kita akan terus ya kepada uh, waktu peperiksaan ini cikgu nak ingatkan pelajar tolong tampal di bilik masing-masing dan tandakan kerana ini sangat penting ya di mana waktu peperiksaan untuk uh, pengajian am um, semester 3 ya pada tahun 2020 itu iaitu pada 6 April 2021 masa 11 pagi hingga 1 tengah hari tetapi Cikgu nak ingatkan Mira, perlu berada di bilik peperiksaan setengah jam awal supaya pelajar mampu menenangkan diri dan seterusnya menjawab dengan baik dan ingat ya, hari Selasa ya. Anak-anak hmm. Cikgu dalam Google Meet, anak-anak Cikgu yang di luar juga harus ingat iaitu pada hari Selasa bila ya, 6 hari bulan 11 pagi hingga 1 Satu tengah hari, hari tempohnya ialah 2 jam, 2 jam. Mira. Okey. Untuk pengajian enam semester tiga, kita hmm. ada pecahan kepada tiga bahagian. Iaitu bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Okey, Imran. Imran Mursyid. Ya, cikgu nak tanya yes, Imran. Yes, yes. Ah, ha, Imran dah bersedia nak yes, yes. duduk peperiksaan? Yes, ya, yes, Imran yes. dah bersedia. Ya, Imran dah bersedia. Imran, berapa soalan yang akan ditanya pada bahagian A? Berapa Imran? Uh, ha. Bahagian A uh, merupakan soalan uh, objektif atau aneka pilihan yang terdapat 15 soalan yang setiap satunya memperuntukkan satu markah dengan jumlah 15 markah kesemuanya. Okey, wow. terima kasih. Maknanya wow. Imran memang betul-betul bersedia untuk hmm. menduduki peperiksaan, ya. 15 soalan, 15 markah. Perlu dijawab semua soalan. Hmm. Siti Najihah, mana Siti Najihah? Okey, Naji. Najihah, Najiha, terangkan <laughs> pada rakan-rakan semua bahagian B bagaimana pula? Okey, bahagian B, uh, markah dia sebanyak 15 markah dan bahagian B ini wajib dijawab. Uh, ada dua pilihan soalan dan wajib jawab satu sahaja. Ya, yeah, terima kasih Najihah. Dah ada dalam kepala kan? Okey, terima kasih. Ya, yeah, kalau kita lihat di sini ya. Yeah. Okey ini topik yang kita akan uh, lihat nanti okey. Ya yeah, ini dia agihan masa tadi sebagaimana yang dinyatakan oleh Imran, bagaimana oleh Najihah tadi ya. Untuk bahagian A kita ada 15 soalan anika pilihan wajib jawab di mana biasanya kita hmm. memperuntukkan masa 20 minit bermakna satu soalan mira 80 saat. Okey. Manakala bahagian B, soalan yang dikemukakan adalah dua soalan. Pelajar wajib jawab satu soalan. Ya, markah yang diperuntukkan 15 markah. Manakala bahagian C, ada tiga soalan, pelajar perlu pilih dua soalan di mana masa yang diperuntukkan ialah 70 minit Setiap soalan pelajar perlu agihkan masa sebanyak 35 minit melibatkan 50 markah. Mungkin ya calon-calon berada di luar sana, calon-calon yang berada di dalam Google Meet menjelaskan, "Cikgu, boleh tak saya jawab lebih daripada satu soalan?" Hmm. Ingat ya pelajar, kalau pelajar menjawab lebih daripada satu soalan, contohnya bahagian B, pemeriksa hanya menandai soalan yang mula-mula diletakkan di bahagian atas. Soalan ini melibatkan soalan nombor 16 dan 17. Tetapi bila susunan itu meletakkan soalan nombor 17 dahulu, maka pemeriksa akan melesa soalan nombor 17 dan 16 tidak diperiksa. Jadi rugi Mira. Betul. Jadi ikut saja arahan jawab satu soalan. Hmm. Seterusnya kita melihat ya analisis kertas aktual dan ulangan semester 3 tahun 2015 hingga 2019. Dan tumpuan kita adalah pada bahagian A. Mengapa? Kerana melalui analisis ini, pelajar boleh kenal pasti tajuk-tajuk yang biasa ditanya dan pelajar boleh memberi tumpuan yang lebih pada bahagian ini. Okey, kita lihat. Ini adalah tajuk yang pertama, Malaysia dan negara luar. Kita ada faktor-faktor penentu, dasar luar, prinsip hubungan dasar luar dan kepentingan dasar luar. Kalau kita lihat ya, soalan taburan soalan dari tahun 2015 hingga 2019 di sini. Ya, kita lihat setiap tahun ditanya pada bahagian ini. Bermakna pelajar perlu bersedia. Paling banyak ditanya pada tahun 2016 Sebanyak tiga soalan melibatkan soalan nombor satu, nombor dua dan nombor tiga. Seterusnya, kita melihat pula bahagian dua penglibatan peranan dan sumbangan Malaysia ya untuk pengetahuan Mira ya bahagian ini membicarakan hubungan Malaysia di peringkat global iaitu peringkat antarabangsa melibatkan ASEAN ASEAN tambah tiga uh, PBB OIC dan pergerakan negara berkecuali ingat ya para pelajar Soalan berkaitan dengan ASEAN adalah soalan yang sangat popular. ya, pernah ditanya hingga lima soalan ya empat soalan dan juga selain itu soalan berkaitan dengan PBB juga ini bermaksud pelajar perlu memberi tumpuan kepada bahagian ini seterusnya kita lihat juga ini adalah hubungan Malaysia di peringkat global melibatkan kerjasama selatan-selatan Commonwealth kerjasama ekonomi Asia Pasifik kumpulan lapan negara membangun di lapan mesyuarat Asia Eropah dan sidang kemuncak Asia Timur. Manakala di peringkat isu antarabangsa juga pelajar tidak boleh lupakan kerana soalan bahagian ini juga acap kali ditanya ya melibatkan isu-isu semasa, isu-isu ekonomi, isu serantau, isu alam sekitar. Kalau kita lihat isu ekonomi antara yang kerap ditanya ya, isu alam sekitar juga. Ya, jadi pelajar tidak boleh lupalah berkaitan dengan isu alam sekitar, berkaitan dengan protokol Kyoto, hmm. ya. Ini semua uh, pelajar perlu hadam betul-betul Mira. Okey. Hmm. Seterusnya, kita ada dua bentuk soalan, ya pelajar yang berada di sana ya. Anika pilihan A, B, C. Kemudian, kita ada juga anika pilihan 1, 2, 3. Kita lihat contoh soalan Mira? Mhm. Ini dia. Yang manakah faktor yang perlu diguna pakai untuk menentukan dasar luar Malaysia? Untuk soalan begini, dia akan memberikan empat pilihan jawapan. Dan satu jawapan adalah jawapan yang paling tepat. Kita lihat A, kedudukan strategik negara. B, perdagangan antarabangsa negara. C, kerjasama dengan kuasa-kuasa besar. Dan D, pakatan ketenteraan dengan negara serantau. Boleh hmm. semua teka? Siapa nak ya? jawab? Adakah ada yang, yang jawab? nak jawab soalan ini? ini. Ha, ya? Itu senyum je Ismail, Cikgu. Ha. Ada? Ismail? Eh? <laughs> tak apa, boleh cuba. Bukan satu kesalahan. Silakan, Ismail. Eh? Nah, saya cuba eh. Okay. Jawapan dia A, A. kita lihat betul tak A. Negara. Ya mm -hmm. kalau betul kita beri tepukan kepada betul. Ismail. Ya wow, betul. betul. Ya bagus Iban. Ismail. Ya maknanya Ismail memang sudah bersedia. Betul. Kalau kita lihat kedudukan strategik negara dari segi geostrategik, kedudukan dari segi geografi itu mm -hmm. yang menjadikan antara penentu dasar luar Malaysia. okay terima kasih Ismail. Soalan yang kedua, ini adalah bentuk soalan aneka pilihan 1, 2, 3 dan 4. Okey, Yang manakah komitmen Malaysia terhadap hubungan diplomatik dengan negara luar? Satu, membantu mangsa bencana tsunami di Aceh. Dua, menjadi orang tengah dalam penyelesaian isu di selatan Filipina. Tiga, menyertai misi ketenteraan memerangi keganasan di Timur Tengah dan mm -hmm. empat, memberikan status taraf pelarian kepada rakyat Rohingya dari Myanmar. Mm -hmm. Kalau kita tengok di sini iaitu cadangan jawapannya ada dua pilihan. Cikgu nak beri tips kepada pelajar. Pertama, pilih jawapan yang betul-betul pasti salah. Mm -hmm. Okey. Yang kedua, boleh pilih jawapan yang kita betul-betul pasti betul. betul. Okey. Mm -hmm. Contoh soalan ini, kalau cikgu pilih yang pertama yang salah ialah apa? Menyertai misi ketenteraan memerangi keganasan di Timur Tengah. Betul? Jadi bermakna kita boleh buang cadangan jawapan dua di sini. Iaitu C dan D. So dia akan memberikan pilihan yang lebih kecil. Ya? Kalau kita lihat pilihan kita tinggal A dan B sahaja. Ya? Yang kedua, kita cuba tentukan jawapan yang betul-betul kita pasti betul ya menjadi orang tengah dalam penyelesaian isu di selatan Filipina ini ialah berkaitan dengan pembebasan Islam Moro ya? yang Malaysia pernah menjadi orang tengah dalam menyelesaikan isu ini yang berlaku di selatan Mindanao ya so kita dah buang soalan D yang tinggal ya ini juga adalah salah juga kita memberi status jadi mm -hmm. jawapan yang betul ialah 2 dan, dan juga 1 ya. Mm -hmm. iaitu Mira kalau kita lihat kita memberi bang, uh, bantuan kepada mangsa bencana di Aceh. Okay. Ya pada mm -hmm. tahun 2004 bila berlaku tsunami Malaysia membantu kerana uh, Indonesia merupakan uh, rakan kita yang paling rapat sekali kita berada dalam rumpun yang sama. Itu yang menyebabkan bahawa bantuan itu diberikan kepada Aceh. Okey. jawapannya A ya. Uh, seterusnya, kita beralih kepada bahagian B pula. Ya? Hmm. Bagaimana kita lihat bahagian B pula? Yang pertama, seperti yang Najihah nyatakan tadi, soalan ada dua soalan. Kita jawab satu soalan sahaja. Masa diperuntukkan 30 minit. Dari segi kepanjangan, tiada had, mesti ada pendahuluan dan penutup. Kita lihat dari segi pemarkahan. Idea adalah empat. Bermakna calon perlu menghukumkan empat idea. Baik. Satu idea, satu markah. Hmm -mm. Dari segi huraian, lapan markah. Ya Satu idea ialah dua markah. Dari segi bahasa, satu markah. Dan maknanya pelajar perlu jaga kebahasaan. Dan hmm. yang rumusan adalah dua markah. Rumusan ini perlu ada pendahuluan perlu ada isi dan ada ada penutup, penutup baru melayakkan dapat dua markah. So jumlah adalah 15 markah. Ini adalah bentuk-bentuk soalan yang perlu yang uh, yang boleh dikeluarkan pada bahagian B iaitu bentuk teks bukan linear. Ya, dari sama ada jadual, carta ataupun gambar rajah. Ini bentuk-bentuknya. Soalan yang pernah keluar, cuba kita lihat. Pertama kita ada perbandingan 2015, ulangan 2015, 2017, 2018. Dia akan keluar dua soalan uh -huh. dan 2019. Perubahan dan bandingan uh, tiga, tiga tahun, ya, dia pernah keluar. 2016, dua soalan. Uh -huh. Ya. Uh, perubahan 2019, satu dan hubung kait enam. Gambar rajah dan carta belum pernah keluar. Jadi tidak mustahil kalau tahun ini keluar. Betul. Ya, sebab ini adalah dalam syllabus. Bukan hmm. satu kesalahan kalau pihak-pihak berwajib nak keluarkan dalam peperiksaan. Hmm. Okey. Ini dia apa yang perlu saya tahu. Ini adalah asas. Asas yang pelajar perlu tahu. Yang pertama bila kita sebut pola, ada dua mira iaitu pola perubahan hmm. dan pola bandingan. Ya, pelajar yang berada dalam guru mi betul? Masih ingat lagi? Ingin. Ya, betul. Bila kita sebut perubahan, dia melibatkan pola perubahan sahaja. Okey? Bila kita sebut bandingkan, kita perlu membanding secara mendata uh -huh. ataupun kita sebut horizontal ataupun secara menegak. Okey? Cuba kita lihat. Ya, apa perlu pelajar lakukan bila menjawab alih bentuk komunikasi? Yang pertama, pola dinyatakan dengan jelas. Pola apa? Meningkat, menurun ataupun tidak konsisten. Kemudian, tahun asas. Nanti kita akan lihat yang mana kita kata tahun atas, asas, yang mana satu perlu kita bandingkan. Perubahan dinyatakan dengan jelas mengemukakan data butlak dan data peratus ya kemudian unit dinyatakan dengan jelas perhatikan jika ada simbol anggaran contoh ya perlu dinyatakan dengan jelas jumlah keseluruhan boleh diangkat menjadi satu idea ya dia bukan satu kemestian tetapi calon boleh mengangkat ia sebagai contoh jawapan. Mm -hmm. Okey. ini dia. Bila kita sebut pola perubahan kita ada tiga lah. Ya, pertama pola meningkat, pola menurun, dan pola tidak konsisten. Biasanya pelajar memang telah menguasai mira. Mm -hmm. Sebab ini asas untuk menjawab bahagian B. Pelajar perlu hadam bahagian ini. Betul. Ya, Cikgu yakin. Anak-anak Cikgu, pelajar Cikgu yang dalam Google Meet. Pelajar-pelajar cikgu yang berada di luar sana sudah pasti menguasai dan sudah bersedia untuk menghadapi peperiksaan. Baik. Okey. Uh, kita lihat sedikit ya. contoh soalan. Ya. Berdasarkan jadual di bawah, huraikan pola perbelanjaan Kerajaan Persekutuan dari tahun 2007 hingga anggaran tahun 2009... Ya tajuk Malaysia perbelanjaan kerajaan persekutuan dalam sektor terpilih dari tahun 2017 hingga anggaran 2019. So kita ada lima sektor melibatkan tiga tahun uh -huh. iaitu daripada 2017, 2018 dan anggaran 2019. Anggaran uh -huh. tu apa maknanya Mira? Anggaran penduduk ke cikgu? Uh, anggaran uh, kan, anggaran perbelanjaan? Yes. Uh, ya, maksudnya yang kita jangkakan, jangkakan, estimate betul. Mm -hmm. Mungkin jangkaan kita 3,312. Sama ada meningkat atau menurun. Betul. Sebab itu Cikgu jelaskan tadi, andainya ada tanda-tanda yang perlu pelajar ingat anggaran. So bila menjawab pelajar perlu jelaskan perkataan anggaran. Begitu juga dengan unit. Mira kita hmm. ada RM juta. Betul. Ya. Kadang-kadang pelajar Alpa, nanti dia tak orang, dia tidak hmm. letakkan tanda unit, ya. Hmm. Sepatutnya ingat ya, anak-anak cikgu, pelajar-pelajar cikgu unit itu sangat penting. Kalau tertinggal cikgu potong markah. Kalau tertinggal bukan potong markah Mira, langsung tak ada markah. Oh, langsung tak ada Pada markah. Pada bahagian huraian. Hmm. So dia ada idea dapat markah satu tetapi huraian tak ada markah. Baik. Walaupun diletakkan satu saja dia tinggal. Daripada tiga data satu dia tinggal so tidak ada markah di situ sebab hmm. kita anggap kita tidak boleh tafsirkan. Kita tidak boleh baca di situ. Okey. Okey, Mira betul ya faham? Betul faham. Okey, terima kasih Mira. Itu dia. Jadi maksudnya cikgu walaupun kesalahan itu kecil tetapi kecil-kecil tu juga boleh menyebabkan kehilangan markah dengan mudah. Ya, kesalahan ha, kecil ya. impak besar. Betul. Ha. Jadi kalau nak tulis jawapan tu pastikan semuanya lengkap. Jangan ya, tertinggal unit sekalipun kan? Ya. Okey, itu dia. Kita berhenti berehat dulu cikgu sebab okay, lepas ni cikgu nak sambung uh, share kepada saya dan juga kepada calon-calon STPM di rumah bagaimanakah teknik yang lain pula untuk menjawab kertas peperiksaan pengajian pengajian am ini. Oleh itu jangan ke mana, mana kita kembali selepas ini hanya di Road to Success STPM 2020. Dide TV KPM. Dide TV KPM kembali kita di road to success STPM 2020 masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Abdullah yang akan menerangkan dan juga berkongsi teknik bagaimana untuk mahir dan juga bagaimana untuk peroleh keputusan yang cemerlang di dalam kertas peperiksaan STPM untuk pengajian am. Okay. Baik Cikgu, teruskan tadi teknik yang seterusnya Cikgu apa pula? Okey, terima hmm. kasih Mira. Ya, kita teruskan sesi pembelajaran kita. So tadi kita dah lihat uh, soalan ini dan bagaimana cara kita nak menjawab, ya. Yang pertama sekali bila kita katakan uh, huraikan pola perubahan, mm -hmm. so dalam pemikiran pelajar harus lihat ya perubahan dia ada tiga ya Mira. Pertama perubahan kita katakan meningkat, mm -hmm. menurun atau tidak konsisten. Ya bila kita katakan pola perubahan kita melihat perubahan dalam sektor yang sama Ni. tetapi tahun yang berbeza. Ya itu dia maknanya dia secara men data. So kita melihat contohnya kita tandakan ekonomi. Ya. Kita tandakan ekonomi meningkat. Uh -huh. Dan pelajar perlu tandakan semua sektor yang menunjukkan meningkat. Jadi ya, sini ekonomi, satu lagi apa ya? Sektor-sektor lain juga meningkat. So kita uh -huh. ada dua, kita dah tandakan. Ini penting ya Mira supaya tidak tertinggal nanti. Baik. Seterusnya kita lihat sektor yang menunjukkan menurun ya pelajar lihat ya Uh, sektor yang menunjukkan menurun iaitu sektor keselamatan. So kita ada dua sektor yang menunjukkan tidak konsisten. Kenapa cikgu tanda macam ni? Ini maksudnya menurun dan meningkat. 2017 ke 2018 berlaku penuh penurunan. Runan. Kemudian 2018 anggaran tahun 2019 berlaku peningkatan. Sebab hmm. itu kita tandakan sebegini. Ini sangat penting dan jumlah juga berlaku peningkatan yang boleh kita angkat dia sebagai jawapan. Okey. Ini dia. Seperti cikgu jelaskan tadi, bila kita menjawab analisis data kita, kita perlu ada data mutlak. Ya, bagaimana? Ya, kita ambil sektor ekonomi. Kita ada dua sektor yang akan peningkatan iaitu sektor ekonomi dan sektor-sektor lain. So sektor ekonomi ini data mutlak. Ya, 3312 juta tolak dengan 2413 juta so kita dapat 819 juta. Ini data mutlak dan ini adalah data peratus iaitu 3312 juta tolak 2413 juta bahagi 2413 juta darab dengan 100 kita dapat 37.26%. Cikgu nak ingatkan kepada pelajar bila kita uh, menulis dalam bentuk nombor perpuluhan, bundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Baik. Seandainya kita dapat tiga tiga tujuh perpuluhan dua tujuh mm -mm. lima contohnya. So, bila kita bundarkan kita dapat tiga puluh tujuh perpuluhan dua, dua lapan. lapan. Ya bagus hmm. ya mira hebat <laughs> ya. So bagaimana kita nak menulis? Seperti cikgu nyatakan tadi, kita perlu tanda semua sektor yang menunjukkan peningkatan kerana di sini Mira, kita perlu senaraikan sektor yang menunjukkan pola meningkat. Ni jelas polanya ialah sektor ekonomi dan sektor-sektor lain. Kalau pelajar tak tulis sektor-sektor lain, so pelajar dapat idea sama dengan kosong. Okay, Kemudian baru kita huraikan pada tahun 2017 ini adalah tahun asas perbelanjaan bagi sektor ekonomi sebab kita pilih sektor ekonomi kita huraikan satu sahaja daripada dua tadi ya ialah 2413 juta ingat RM kena tulis Unit juta kena ada tulis betul. tinggal satu hilang markah hilang markah dan dianggarkan ini perubahan itu berlaku meningkat kepada RM3312 juta pada tahun 2019 bersamaan 37.26%. So di sini dapat markah penuh Mira. So di sini kalau kita dapat idea sama dengan 1. So huraian juga pelajar dapat 2. Dua. dua datang dari mana? iaitu pertama adanya data mutlak uh -huh. ya, data mutlak tadi dan juga data peratus ya. Okey. Seterusnya ini dia ya. Ini adalah untuk per, uh, pola bandingan. So kita perlu ada tahun asas, bandingkan jumlah paling besar dan paling kecil atau paling sedikit, paling banyak. Dia mesti berlawanan. Kalau jumlah paling besar, paling kecil. Paling sedikit, paling banyak. Mesti nyatakan dari jumlah keseluruhan, berikan data mutlak dan data peratus ya. Okey, kita lihat. Ini dia. Kita boleh pilih mana-mana tahun. Ini yang cikgu katakan tadi, kita lihat bila kita bandingkan, kita bandingkan secara menegak. Maksudnya tahun yang sama, mm -hmm. sektor berbeza. Berlainan. Ya, berlainan. Kita ada jumlah keseluruhan. Kita pilih sektor yang paling kecil iaitu pendidikan dan paling besar adalah kesihatan. So bagaimana kita nak tulis? Ya. Ini adalah uh, cara pengiraan kita dah pilih. Paling besar dan paling kecil. Okey, kita dah tahu. Mm -mm. Ya. Kemudian kita kira cara pengiraan uh, sektor tersebut 3121 bahagi dengan jumlah keseluruhan darab 100 didapat 31.27. Mm -mm. Ini adalah sektor-sektor lain. Manakala pendidikan kita dapat 12.49. Sama kaedahnya. So bagaimana kita nak menulis? Pada tahun 2017. So, sebab kita pilih tahun 2017. Betul. Perbelanjaan Kerajaan Persekutuan yang terbesar adalah sektor-sektor lain dan yang terkecil sektor pendidikan. Mirah, barisan ayat pertama dan kedua ini melayakkan pelajar dapat satu markah. Mm -hmm. Ya, perbelanjaan Kerajaan Persekutuan bagi sektor-sektor lain berjumlah ini jumlah dia mm -hmm. bersamaan 31 27%. Dan sektor pendidikan, ini dia, 1000 mm -hmm. 1240 juta bersamaan 12.49% daripada jumlah keseluruhan. Ya, perbelanjaan persekutuan berjumlah 9980. Nilai ini perlu dinyatakan. Ya, pelajar-pelajar yang berada di luar perlu jelas bahawa jumlah keseluruhan itu perlu dinyatakan. Kalau pelajar gagal menyatakan mira maknanya pelajar akan mengundang huraian kosong. Kosong. Cikgu yeah? template ni kan boleh tak kita ambil template ni yeah. dan kita guna hanya untuk isikan sahaja mengikut soalan yang diberikan. Tidak ada masalah Mira, boleh. yang paling pentinglah data. Hmm. Maknanya pelajar hmm. boleh hafal, boleh ingat tapi data itu kena tepat. Sebab mm -hmm. ini adalah kita melihat kepada data yang diberikan. Baik, faham. Okey, terima kasih inilah so, ya. murid-murid uh, cikgu ada soalan ke? Ada nak tanya. PM kita. Ha uh -huh. huh? Ain macam ada soalan nak tanya je cikgu. Ya. Yeah. Uh. Ain Fatina. <laughs> ada ke Ain? Semua huh? okey? Okey, cuba tengok okay. thumbs up sikit kalau semua okey. Okey, semua angkat tangan. Okey okay, good. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya sahaja cikgu. Angkat yeah. saja mic. Okey, okay. terima kasih. Cikgu, teruskan cikgu. Saya teruskan ya Mira. <laughs> Seterusnya bagaimana kita mencerakinkan jawapan bila melibatkan pola jawapan kita ada analisis data campur analisis maklumat itu perlu dinyatakan dalam satu perenggan. Tetapi analisis data sahaja kita boleh dalam satu perenggan saja dan bila melibatkan dalam uh, perenggan yang berbeza. So kita ada dua. Analisis data, maklumat sama ada dalam satu perenggan atau perenggan yang berbeza. Yang ini biasa sahaja analisis data. Okey, kita lihat bagaimana. Contoh jawapan analisis data dan analisis maklumat dalam satu perenggan atau dalam perenggan yang berbeza. Ini dia. Berdasarkan maklumat dalam jadual di bawah, huraikan pola kedatangan pelancong ke rantau ASEAN. Mengikut destinasi pilihan dari tahun 2019 hingga tahun 2012, jelaskan mengapa keadaan demikian berlaku. So maknanya Mira, soalan ini bila pelajar nyatakan pola, hmm. dia perlu beri sebab. Contohnya kata pola meningkat. Mengapa meningkat? So maknanya jawapan perlu ditulis dalam perenggan yang sama. Okey, jelas yang ini sebab dalam satu perenggan. perenggan. Okey. Hmm. Bagaimana pula bila soalan itu melibatkan dua perenggan? Ini contoh tadi. Ya, jelaskan. So kita dapat dalam satu perenggan yang sama. Bagi pola perubahan dan sebab. Bagi pola bandingan dan sebab. Okey. Yang kedua. Dalam perenggan yang berbeza. Berdasarkan maklumat dalam jadual di bawah, huraikan perubahan kedatangan pelancong ke rantau ASEAN mengikut destinasi pilihan dari tahun 2009 hingga tahun 2012 jelaskan bagaimana Malaysia boleh meningkatkan kedatangan pelancong ke negara ini. Ya bermakna di sini kalau kita lihat pelajar perlu berikan uh, sebab itu dalam perenggan yang berbeza. Ini contoh dia mira ya. Uh -huh. okey seterusnya kita lihat bahagian C. Soalan bahagian C mengandungi tiga soalan jawab dua soalan. Ini markah yang paling besar. 50 markah. Peruntukan masa 35 minit. 5 minit untuk faham soalan dan draft. Okey? Seterusnya kita lihat ingat senaraikan 5 idea sahaja. Apa berlaku bila calon menyenaraikan lebih daripada 5 idea? Ya, pemeriksa hanya memeriksa 5 idea pertama. So lebih itu tidak diperiksa sudah, ya tulis dalam lingkungan 300 hingga 350. Apa berlaku jika pelajar tulis lebih daripada 350 dan menyebabkan pelajar hilang penutup. Bila hmm. tidak ada penutup, pelajar hilang markah Maka, format betul. satu. Ya. Berhati-hati dari aspek kebahasaan. Okey. Satu idea satu perenggan. Pelajar perlu cerakinkan di mana jawab satu idea untuk satu perenggan. Okey. Seterusnya ya dari segi penulisan perlu ada pendahuluan isi dan penutup idea 10 markah so bermakna kita ada lima idea huraian 10 markah lima bahasa empat dan format satu so kita ada di situ ialah 25 Seterusnya analisis soalan yang pernah keluar ini dia soalan dari tahun 2015 hingga tahun 2019 ya pelajar dah biasa dah ya dengan soalan-soalan bentuk begini ya. Ini dia. Kita lihat bagaimana semua soalan yang ditanyakan adalah melibatkan Malaysia dengan negara luar ya. Sebab kita dalam semester 3 ni melibatkan isu-isu global. Okey. Okey, ini contoh lagi tahun 2019, ya Malaysia berpegang kepada pilihan bebas berkecuali, kemudian Malaysia melakukan pelbagai usaha pada perekat serantau dan antarabangsa untuk membesarkan ekonomi. 1920, ya, yeah, Mira. Kombinasi jawapan. Ini penting, ya. Yeah. Pelajar perlu meletakkan kombinasi jawapan sama ada 5 tambah 0, 2 tambah 3 atau 3 tambah 2 atau 1 tambah 4. Ya. Yeah. Bagaimana kombinasi ini muncul? Pertama, contoh soalan. Malaysia memperoleh perbagai manfaat hasil hubungan diplomatik dengan negara jiran dan serantau. Ini ingat, negara jiran dan serantau, kita merujuk dalam kalangan negara ASEAN. Sepuluh hmm. negara ASEAN, negara serantau, dia nak menafaat sahaja. So bermakna soalan ini lima tambah kosong. Lima menafaat hubungan Malaysia dengan ASEAN. Itu sahaja. Baik. Ya? Jawab dan huraikan. Okay. Jawapan tu tulis dalam dalam macam mana cikgu? Dalam point ke? Uh, dalam tidak apa? Mira. Dia perlu hmm. tulis dalam bentuk esay, karangan. Sebab ini adalah memenuhi kendai esay. esei hmm. ya. Dia tak boleh tulis point form macam tu. Hmm. Contoh mesti ada pendahuluan. Kenapa hmm. je kata pendahuluan penting? Hubungan diplo diplomatik Malaysia dengan negara jiran dan serantau. Ingat, fokus kita adalah jiran dan serantau. Kalau pelajar beri hubungan dengan PBB, hubungan dengan enam uh, selatan-selatan mm. itu bukan merujuk kepada serantau. So jawapan akan terkeluar daripada konteks perbincangan. So pendahuluan perlu. Kenapa perlu Mira? Kalau tidak buat pendahuluan, idea pertama kita anggap dia sebagai pendahuluan. So pelajar akan rugi, ya, rugi uh, uh, markah di situ. Contoh soalan yang kedua. Pelaburan langsung asing menjadi sebahagian daripada pelaburan yang penting untuk memacu pembangunan negara. Jelaskan aspek diambil kira oleh pelabur untuk membuat pelaburan. Cuba kita lihat. Ya. Yeah. Ini maknanya soalan ini kombinasi jawapan sama ada 3 tambah 2 atau 2 tambah 3. Hmm. Iaitu kita nak senaraikan pentingnya ya, pelaburan asing dan apa yang perlu diambil kira oleh pelabur untuk membuat Pelaburan dalam negara. Ini dia. Kepentingan pelabur asing. Uh -huh. Aspek yang diambil kira untuk membuat pelaburan. So kombinasi jawapan, Calon boleh pilih. 2 tambah 3 atau 3, 3 tambah 2. 2. Uh -huh. Seterusnya. Ha, contoh soalan ini. Peranan penting Malaysia dalam pertubuhan ASEAN tidak terhad kepada mewujudkan kerjasama dalam bidang ekonomi malah melibatkan kerjasama dalam pelbagai aspek lain. Okey, pelajar dalam Google Meet. Ya, ada yang uh, nak memberikan kombinasi jawapan di sini. Mhm. Uh -huh. Apa ya? kombinasinya? Siapa? Ha? Siti Najihah. Boleh? Silakan Siti Najihah. Tak apa, tidak ada masalah. Ha. Kita belajar daripada kesilapan. Sila empat tambah lima ke, lima ha, tambah enam ke. Satu tambah empat ke. Ha, ha. Macam Cik Mira kata lima <laughs> tambah enam ke. Ha, silakan. Ya? Apa dia soalan di sini? Soalan ni, uh, Najihak. kombinasi jawapan untuk soalan ini. Sama ada lima tambah kosong, dua tambah tiga atau tiga tambah dua atau satu tambah empat. Tiga ha. tambah dua. Tiga tambah dua. Ha. Ah, Mira ha. Najihah kena baca betul-betul. Peranan Malaysia dalam pertumbuhan ASEAN tidak terhad kepada mewujudkan kerjasama dalam bidang ekonomi. Mm -hmm. Satu daripadanya. Malah melibatkan kerjasama dalam pelbagai aspek, aspek. lain. Betul. Bermakna soalan ini? Satu idea telah diberikan. Ya, mm. Najihah ingat balik. Bermakna soalan ini? Satu tambah, tambah empat. empat, ya. Satu jawapan telah pun diberikan, mm -hmm. ya. Maknanya pelajar hanya perlu memberi empat jawapan yang lain, ya. Apa berlaku kalau pelajar menulis lima jawapan tanpa meletakkan ekonomi? ekonomi. So maksimum kita akan terima empat. Baik walaupun disenaraikan lima kerana hmm. satu itu tidak dibincangkan. Hmm. Sebab itu dalam soalan telah pun diberikan. Hmm. sepatutnya pelajar perlu nyatakan ini satu dan empat yang lain. Ya. Hmm. Ini jelas ya bagaimana pelajar perlu memahami soalan. Betul. Ini yang paling penting. Yeah. Okey. Selain daripada itu, pelajar perlu merangka jawapan. Hmm. Ya, rangka dulu. Baca, rangka, pastikan ada pendahuluan ya, ada isi dan juga ada penutup barulah memenuhi format penulisan esei. Kalau pelajar tidak memenuhi format penulisan esei, maka pelajar membazirkan masa dan mendapat markah yang tidak cemerlang. Okey. So. Cikgu nak ingatkan sekali lagi di sini. Untuk menjawab soalan esei ini, kita melibatkan lima idea. Baik. Apa berlaku pelajar kata saya tahu banyak idea saya tahu banyak idea so saya nak senaraikan lebih pelajar letak sini 6 7 baik ya yeah? mm -mm. apa yang menyebabkan kita tak terima soalan ini dan jika masih dalam lingkungan 350 mm -hmm. rugi markah bahasa ya yeah? okey itu jelas ya yeah? pelajar juga. semua jelas. jelas saya rasa juga. Mira pun kalau menduki kertas pengajian boleh jawab dengan baik ya, ya Mira Masanya cikgu ada jawapan sebenarnya dalam soalan tu. Ada ya. ekonomi. Kalau ya, kita lupa nak tulis tu, tak pasal-pasal silang -pasal satu markah. Ya, tu, betul kan? Mira. Baik cikgu, ada kesempatan masa kita ada lebih kurang dalam 2 minit lagi cikgu. Apakah nasihat yang cikgu nak berikan kepada calon-calon STPM di luar sana? Silakan. Okey, terima kasih ya Mira. Mm -hmm. Nasihat cikgu di sini yang pertama sekali pelajar perlu menjaga kesihatan. Ya, Baik. kesihatan penting. Kalau pelajar tidak sihat, pelajar tidak boleh menduduki peperiksaan dengan mm -mm. cemerlang. Yang kedua, ingat anak-anak cikgu, cuba ulang kaji dan pastikan tidak berada dalam keadaan tertekan. Baik. Ini penting. Cuba stabilkan emosi, dekatkan diri dengan Allah. Betul. Ya, itu paling penting. Betul. Ya. Yang ketiga, esok untuk periksa, janganlah keluar malam. Hmm -mm. ha, tak perlu nak main game, lupakan sebentar. Kita ingat fokus kita pada peperiksaan yang akan datang. Akan datang ya. Ingat ya, bila? Bila ya Imran perhimpunan kita? Ah ha, saya tahu ni. Ha. Bila? Cik hari Mira tahu. Bila? Hari Selasa yang depan 6 hari, ya, enam enam hari bulan. Hari Selasa 6 hari bulan 11 pagi. Hmm. Ya Mira ingat tu. Betul. Okey, okay, itu dia. Ah ha. kelas kita pada petang ini daripada cikgu kita Cikgu Abdullah, terima kasih banyak-banyak Cikgu atas Assalam. segala ilmu dan juga tips yang Cikgu berikan di dalam kelas pecutan untuk pengajian am ini, saya yakin semua calon-calon STPM kita bukan sahaja di studio, malahan di rumah juga dapat dan faham apa yang cikgu nak terangkan pada hari ini. Alhamdulillah. Baik, okay, like, tapi kasih, sebelum Nira. cikgu sebelum kita akhiri kelas kita ni, saya dimaklumkan ada sedikit pesanan ah, daripada calon-calon yeah. STPM kita. Anak-anak murid cikgu ni apa okay, pesanan apa pesanannya tu? Pesanannya ha, tu? cuba buka mic sikit. Apa tu pesanannya? Silakan. Okey, pesanannya adalah Happy birthday, Cikgu Abdullah. Ya, happy birthday, Cikgu. Terima kasih, anak-anak Cikgu. Terima kasih, Mira. Ya, Hari ini hari lahir saya yang ke-49 ke tahun. Oh, 49, Alhamdulillah. Nampak macam 19, Cikgu. Oh. Bukan 49. Berubah sangat, itu jauh sangat. <laughs> baik, selamat ulang tahun kelahiran, Cikgu. Semoga Terima Cikgu, kasih, Cikgu Mira. diberi kesihatan yang baik dan sentiasa berjaya dan menyumbangkan bakti untuk anak-anak uh, bangsa. Okey, terima kasih Mira. Insya-Allah. Baik. Terima kasih cikgu, terima kasih kepada murid-murid uh, ataupun pelajar Kolej Tingkatan 6 Tengku Abdul Rahman Putra Sabak Bernam Selangor dan juga terima kasih kepada anda semua di rumah yang setia menonton kami sehingga ke penghujung rancangan. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, okay, bye-bye semua. Cikgu. Good. Thank you everyone. Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Saya Rahmat bin Mardi Pengetua Polis Pengetahuan Amtun Kuala Barang Putera Sabah Pernah Pertama sekali saya mengucapkan Tahniah kepada Kementerian Pendidikan Malaysia yang telah berjaya menerbitkan rancangan Road to Success SPPM 2020 Dari rancangan seperti ini diharapkan akan dapat meningkatkan lagi kefahaman pelajar melalui kaedah, langkah dan teknik-teknik terbaik yang disarankan oleh guru yang berpengalaman untuk menghadapi peperiksaan semester tiga. Inisiatif seperti ini mampu meningkatkan nilai tambah kepada pelajar khususnya mereka akan lebih memahami topik-topik tertentu dan dapat membantu pelajar mendapat markah yang lebih baik Akhir sekali, dari saya selamat menduduki peperiksaan STPM semester 3 kepada seluruh pelajar di, Malaysia, AMNYA dan pelajar-pelajar Polis -pelajar Tingkatan 6, Tengku Abdul Rahman Putra khususnya. Sekian, tahniah kepada STPM.